Gesekan tepat membolehkan pasukan polis Marine Wilayah 2 membongkar penipuan peniaga kedai borong yang menjual arak berlesen dalam premis. Namun pada masa yang sama, menjual arak seluduk di dalam lori yang diparkir di kawasan berhampiran di Taman Nusa Bestari, Johor Bahru pada Selasa. Komander Pasukan Polis Marine Bukit Aman, Senior Assistant Commissioner Muhammad Yusof Mahmud berkata, serbuan dilakukan pada jam 9 malam hasil rizikan PPM selama 4 jam sebelum merampas sebuah lori jenama Bison yang diparkir berhampiran kedai milik peniaga itu. Menurutnya, pemeriksaan dalam lori itu membawa kepada penemuan sebanyak 129 kotak arak pelbagai jenama bernilai RM374,840 dan ia hanya dijual kepada pelanggan yang tidak mencurigakan. Lori ini diletak di berhampiran di kawasan rumah kedai. Jadi kita hasil daripada maklumat risikan kita dipercayai. Jadi pemilik kedai ini dia jual yang bercukai. Tapi lori ni dia simpan barang yang tak bercukai. Jadi sekiranya pelanggan tu mahu yang murah, dia mungkin ambil daripada lori tu lah. Dia disimpan berhampiran dengan kedai tersebut lah. Jadi untuk mengaburi, macam dami lah. Macam dia buat dami, kan? Dia nak mengaburi mata penguasa ni. Dalam kedai dia jual yang bercukai. Dan di luar sana, di tempat parking tu, lori dia ni minuman keras yang orang kata yang tidak berjukai. Beliau berkata demikian pada sidang media di markas PPM Wilayah 2 Johor Bahru pada Rabu.